KPM. Hai semua, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya Irfan Syahmi di saluran Direct TV KPM untuk slot kesenian. Baik, murid-murid semua, cuba teka Abang Irfan dekat mana sekarang ni. Satu clue, clue yang pertama, sekolah ini adalah sekolah berasrama penuh. Yang kedua, sekolah ini didiami oleh murid perempuan sahaja. Dan clue yang ketiga, terletak di Cyber Jaya Selangor. Inilah dia, Sekolah Seri Puteri Cyber Jaya Selangor. Seronoknya datang sini. Wah, cantiknya sekolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saudara tersilap masuk ni. Bukan, saya memang ada kebenaran kat sini. Saya Irfan datang dari Direct TV KPM. Ada hajat sebenarnya. Puan adalah pengetua sekolah ni. Ya, ya. Saya Haja Norida binti Haji Ramlan. Pengetua Sekolah Seri Puteri dan saya ingin share, saya pengetua yang ke-17 yang di sini. Yang ke-17, Alhamdulillah, terima kasih kerana sudi menerima kedatangan kami di sini. Mungkin Puan boleh kongsikan, okay, sebelum ni Irfan pernah dengar, sekolah SSP ni ada satu kumpulan wind orchestra yang cukup hebat. Bukan sahaja pernah menerima pelbagai kemenangan di peringkat kebangsaan, malah di persada antarabangsa. Jadi, boleh tak Irfan nak kongsi kepada murid-murid semua yang berada di rumah? Dan boleh tak Irfan nak berjumpa dengan mereka semua yang berbakat ni, Puan? Tak ada masalah, Irfan. Saya sangat alu-alukan Didik TV KPM untuk membuat penerokaan eksplorasi di Sekolah Seri Puteri. Terima kasih yang tidak terhingga. Baik, jadi mereka semua kat mana, Puan, sekarang ni? Jom ikut saya. Kebetulan, mereka ni ada buat latihan. Cantik, Puan. Latihan untuk apa tu, Puan? Latihan untuk makan malam amal dan juga membuat persembahan di Istana Budaya. Istana Budaya. Okey, Irfan tak sabar, Puan, nak jumpa mereka semua. Kat mana, Puan? Kat mana? Baik. Sana, jom kita. Jom kita pergi tengok apa kat sana. Ta-ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ra-ta-ta-ta-ta. Wah, bagusnya semua main. Hebat. Berikan tepukan dulu. Ini adalah kumpulan orkestra dari Sekolah Seri Puteri. Tapi siapa cikgu yang ajar mereka semua ni? Cikgu ada tak kat sini? Awak? Ya, cikgu. Kenapa awak ada kat sini? Saya kat sini ada hajat, cikgu. Sini. Okey. Cikgu, Assalamualaikum. Apa khabar? Sihat, Alhamdulillah, sihat. Baik, sekarang ni kita dalam program kesenian untuk Didik TV KPM di mana kita akan kongsikan tentang wind orchestra, cikgu. Dan mungkin cikgu boleh kongsikan sekarang ni. Siapa cikgu sebenarnya? Sila. Okey, terima kasih, Irfan. Okey, Assalamualaikum semua kepada semua penonton rancangan Didik TV Keselok Kesenian pada hari ini. Okey, saya Puan Syahriah binti Abdul Rashid, guru muzik Sekolah Seri Puteri Cyber Jaya. Baik, cikgu. Dah berapa tahun cikgu mengajar muzik di sekolah ni, cikgu? Okey, tahun ini merupakan tahun ke-11 saya di Sekolah Seri Puteri. Tahun ke-11, cikgu, Dan berpengalaman mengajar baru 15 tahun. Nampak tak? Betapa humble cikgu ni, baru 15 tahun katanya dan 11 tahun di Sekolah Seri Puteri. Dan di belakang ni, cikgu, kita boleh lihat wajah-wajah yang manis, tersenyum, putri-putri dari Sekolah Seri Puteri, cikgu. Betul tu, Irfan. Dan sekarang ni mungkin cikgu boleh kongsikan, kita berada di sekolah ni untuk mengetahui teroka, eksplorasi tentang kesenian.
Cikgu boleh kongsikan tak tentang Wind Orchestra, Cikgu? Apakah ia sebenarnya? Boleh, Ifan. Yeah. Okey. So, di belakang saya ini, okey, adalah putri-putri dari Sekolah Sri Puteri yang menganggotai kumpulan Wind Orchestra. Jadi hari ini kita nak tengok tentang eksplorasi Wind Orchestra dengan lebih lanjut. Okey. So, Wind Orchestra ini, perkataan orchestra itu merujuk kepada ensemble. Pelbagai alat muzik. Okey, kumpulan yang mengandungi pelbagai alat muzik yang terdiri daripada strings, okey, alat betali, alat betali, alat tiup kayu, tiup kayu, alat brass dan alat perkusi. Okey. Jadi fokus kita kepada Wind Orchestra ini, kita hanya ada tiga kumpulan alat sahaja, iaitu alat perkusi, perkusi, alat tiup kayu, tiup ataupun kayu. Woodwinds. Woodwinds, cikgu, bahasa Inggerisnya. Okey, okay, baik. Dan juga alat brass. Brass. Okey, okay, ada tiga elemen, cikgu, eh. Ya, betul. Music ensemble. Terbentuknya Wind Orchestra, cikgu. Betul. Jadi mungkin cikgu boleh kongsikan juga dari segi sejarahnya, cikgu. Okay. Bagaimana tertubuhnya Wind Orchestra dalam dunia ini, misalnya, cikgu, dari zaman bila? Zaman Yunani itu. Betul. Sila, cikgu. Okey, so Wind Orchestra ni memang berasal dari negara barat. Selepas tahun Masihi lagi. Dan di sekolah-sekolah berasrama penuh, Wind Orchestra ditubuhkan sekitar tahun 1970-an, kira-kira lebih kurang 50 tahun yang lepas. Betul. Bagus, Ifan. Okey, kemudian di sekolah-sekolah berasrama penuh, kita menubuhkan pasukan Wind Orchestra sebagai salah satu aktiviti co-curriculum. Co-curriculum. Di dalam sekolah. Okey. Kemudian untuk pertama kalinya sekolah berasrama penuh ataupun kita kenali sebagai SBP menjalankan ataupun mengadakan pertandingan Wind Orchestra yang kita kenali sebagai Festival Wind Orchestra Sekolah Berasrama Penuh pada tahun 1997 yang telah dianggotai oleh 15 buah sekolah. 15 buah sekolah pada tahun 1997. Lebih kurang 26 tahun yang lepas, cikgu. Pandai tak matematik saya, cikgu? Pandai. Saya kira-kira tahun tadi. Dan ketika itu, kita boleh lihat sambutan daripada 15 buah sekolah SBP dan termasuk SSP. Of course, termasuk Sekolah Sri Puteri. Termasuk SSP ketika itu pada tahun 1997. Waktu itu, cikgu, bagaimana prestasi sekolah SSP? Alhamdulillah, sejak awal penglibatan Sekolah Sri Puteri dalam pertandingan Wind Orchestra SBP, kami setiap tahun mendapat anugerah emas dan juga 4 kali telah mendapat johan keseluruhan serta 3 kali konduktor terbaik. Konduktor terbaik. Yang tadi, cikgu, eh? Berikan tepukan dulu. Wah, satu pencapaian yang cukup hebat, cikgu. Bila Ifan masuk tadi, cikgu, ke dewan, cikgu, Ifan dengar satu irama muzik yang cukup indah dimainkan oleh putri-putri kita dari Sekolah Seri Puteri. Betul, cikgu. Tu. Cikgu nak tanya juga, setiap pasukan Wind Orchestra pasti ada nama yang tertentu, betul tak? Jadi, untuk SSP, cikgu, apakah namanya? Okey, untuk pasukan Wind Orchestra Sekolah Seri Puteri, Sai Berjaya, kami dikenali sebagai Sri Puteri Symphonic Winds. Okey, lihatlah wajah putri-putri saya. Manis bukannya belakang ini? Di dalam uniform yang berwarna merah jambu senyum ini. Senyum sikit semua. Cantik. Okey. Okey, dan juga dikenali sebagai SP Winds. SP Winds. Ya. Patutlah bila Ifan Google, cikgu, akan keluar SP Winds memenangi di Australia, memenangi peringkat kebangsaan dan sebagainya. Banyak bagus. Kemenangan. Bagus, Ifan. Ada buat research. Dapat research. Bagus. Ya. Okey, itulah pengenalan kepada topik kita berkenaan dengan Wind Orchestra, dan di sini kita memanggil nama mereka putri-putri ini sebagai SP Winds ataupun Sri Puteri Symphonic Winds. Okey. Dan untuk seterusnya, cikgu, kita akan lihat pula kepada alatan yang pertama berkaitan dengan alat tiup kayu. Tiup kayu ataupun woodwinds. Kat mana, cikgu, woodwinds? Jom. Kita pergi sana. Alright. Kita lompat sekejap. Jom. Cikgu, kita kat mana sekarang ni? Tapi satu persoalan, cikgu. Kenapa makin sikit putri kat belakang? Mana yang lain, cikgu? Mana? Mana? Jadi sekarang ni, okey, kita nak pergi dengan lebih mendalam tentang instrumen-instrumen yang ada dalam Wind Orchestra. Okey. Yang telah dibahagikan kepada 3 kumpulan alat muzik tadi. Jadi kita nak pergi kepada kumpulan alat muzik tiup kayu. Tiup kayu ataupun woodwinds. Woodwinds, betul. Ya, masih ingat lagi, cikgu. Okey, jom Ifan, kita tengok satu persatu. Cikgu, alat untuk woodwinds, cikgu, ada berapa ke semuanya alatan? Untuk kumpulan woodwinds, kita ada 4 kumpulan kecil. 4 kumpulan kecil. Yang pertama? Yang pertama adalah kumpulan clarinet. Clarinet, okey. Okey, clarinet. Kita ada dari B-flat clarinet. Kemudian kita ada bass clarinet. Bass clarinet. Dan juga kontra bass clarinet. Yang besar ni, cikgu? Yang besar ni. Oh, okey ke? Okey, alhamdulillah. Okay, macam berat je tu, cikgu. Okey, itu clarinet. Ya, betul. Kumpulan kecil yang kedua? Kumpulan kecil yang kedua, kita ada
flute, kumpulan flute di sana. Okey. Okey, bermula dengan piccolo. Piccolo? Piccolo yang kecil tu. Angkat sikit. Ya. Yeah. Kemudian kita ada flute. Pemain-pemain. Okey. Yeah, flutist. Okey. Kemudian kita akan bergerak ke... Ke mana, cikgu? Ke kumpulan saksofon di hujung sana. Angkat sikit. Macam berat je boleh angkat ke sikit? Ya, yeah, terima kasih. Nampak saksofon besar kat situ. Awak okey yang kecil tu? Okey, cantik. Baik, yang keempat. Dan yang terakhir, kita ada kumpulan double reeds. Iaitu terdiri daripada alat oboe. Oboe. Dan juga besun. Besun. Kita ada empat kumpulan kecil untuk woodwinds ini ataupun alatan kayu. Jadi sebagai pengenalan ni cikgu, kita nak mulakan dengan apa dulu? Okey, so kita dengarkan bunyi bagi kumpulan clarinet. Jom kita dengarkan. Okey, terima kasih. Itu adalah bunyi clarinet di mana kita dah dengar tadi alunan-alunan clarinet. Kita ada dua jenis cikgu kan? Ya. Yeah. Yang pertama tadi? Clarinet yeah. Dan juga bass clarinet. Bass clarinet. Okey, itu yang pertama. Dan kalau kita nak dengar pula bunyi kumpulan yang kedua cikgu? Kumpulan flute. Di belakang sana. Di belakang sana. Dah bersedia semua? Dah bersedia. Jom kita dengarkan. Sila. Okey, itu adalah bunyi kumpulan yang kedua, cikgu. Flute, kan, cikgu? Ya, betul. Flute. Bunyi flute ni bagi saya dia lebih lembut. Nyaring dan lembut, cikgu. Okey, bila instrumen tu semakin kecil saiznya, so pitch dia lebih tinggi. Lebih tinggi, makin nyaring bunyi. Makin nyaring. Oh, faham, cikgu. Jom kita dengarkan pula kumpulan kecil yang ketiga, iaitu, cikgu? Kumpulan saxophone. Saxophone. Sila. Ambul menari pula cikgu. Suka? Suka. Oh, lagunya pun asyik cikgu. Itu adalah kumpulan saksofon. Biasa kita dengar cikgu kalau kita pergi satu majlis kan, majlis anugerah contohnya, saksofon yang kita paling dengar sekali cikgu. Betul tak? Betul, betul. Kenapa bunyinya agak besar cikgu? Kerana instrumennya tu saiznya lebih besar. Baik. Okey, berbanding clarinet dan flute tadi. Jadi dalam kumpulan woodwinds ini, saksofon mempunyai nada yang lebih rendah. Nada yang lebih rendah. Okey, sebab tu bunyi dia agak besar, agak, cikgu. Eh? Ya, baik, itu adalah kumpulan kecil yang ketiga dan kita ada kumpulan yang terakhir iaitu double reeds, betul, double cikgu? Double reeds. Ya. Jadi bagaimana bunyi yang akan dikeluarkan? Jom kita dengarkan. Okey, bunyi double reeds ni bagi saya dia lembut juga, cikgu. Lembut, dia agak mendayu-dayu dan kalau fungsinya dalam satu kumpulan wind orchestra ni, cikgu, dia akan main setiap masa atau bagaimana? Dia tak main setiap masa, tapi bergantung kepada arrangement lagu tersebut. Baik. Yang mana yang nak menonjolkan alat flute ni, jadi kita akan letakkan oboe sebagai alat yang memainkan melodi. Yeah. Yang selebihnya untuk alat besun akan memainkan bahagian harmoni. Okey, terima kasih Cikgu Syah. Nampaknya kita pun dah memahami tentang alatan muzik kayu ataupun kita panggil sebagai woodwinds. Ada empat kesemuanya, cikgu. Yang pertama kita ada clarinet. Clarinet. Yang kedua kita ada flute. Flute. Yang ketiga saxophone. Yang keempat double reeds. Okey. Dan tak lengkap kiranya kalau kita tak dengar alunan muzik yang akan mereka bawakan. Jadi jom kita persembahkan. Kita akan berhenti berehat dulu. Teruskan bersama kami dalam Gidit TV KPM. Jom kita dengar. Thank you.
kembali menyaksikan slot kesenian Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi dan Cikgu Syah dari Sekolah Seri Puteri Cyber Jaya, di mana kita sedang kongsikan tentang Wind Orchestra, Cikgu. Ya, masih dengan Wind Orchestra. Ya, dan kita akan lihat pula kumpulan yang kedua untuk hari ini, iaitu kumpulan alat muzik brass. Brass, Cikgu. Okey. Okay. Sebagai mukadimahnya, Cikgu, brass ni apa yang kita boleh fahamkan dengan perkataan brass? Okey. Untuk kumpulan alat muzik brass, kalau kita tengok alat muzik di sini diperbuat daripada alat tembaga. Tembaga. Itulah maksudnya kan, Cikgu? Brass, ya, bahasa Inggeris, tembaga. Betul. Dan brass memainkan peranan penting dalam muzik wind orchestra ini, memainkan melodi utama dan juga memainkan harmoni. Di samping itu, bunyi yang dikeluarkan oleh alat muzik brass ni dia lebih bright lagi. Okay, lebih, so dia akan memeriahkan. Memeriahkan lagi. Lagi ceria lah, Cikgu. Ceria lagi. Dan lebih kuat lagi untuk persembahan wind orchestra. Baik, Cikgu. Jadi, kumpulan brass ni, Cikgu, mereka akan main sepanjang lagu atau bagaimana? Okey, biasanya. Biasanya, Cikgu. Biasanya, bila mereka akan main? Okay. Ada sesetengah alat yang akan memainkan dimainkan sepanjang lagu, dan ada juga alat yang dimainkan sesetengah bahagian. Oh, okay. Sesetengah saja. Bergantung kepada gubahan lagu. Baik, ikut komposer itulah, Cikgu. Ya, kan betul, dia nak macam mana, mungkin dia nak brass sepenuhnya ataupun separuh lagu, ikutlah kepada kehendak komposer tersebut. Dan betul, kita betul nak lihat juga, Cikgu, di Sekolah Seri Puteri ni berapa pemain alat muzik brass? Okey. Kumpulan alat brass, okey, terbagi kepada empat kumpulan alat instrumen kecil. Okey, empat juga, Cikgu. Empat juga. Dan dianggotai oleh 15 orang ahli. 15 orang ahli. Okey, okey. Dan mari kita tengok alat-alat yang terdapat dalam kumpulan alat brass. Mungkin Cikgu boleh kongsikan dulu secara ringkas ada namanya apa, kan? Macam untuk main. Alat utama dalam kumpulan brass, kita ada trumpet. Trumpet. Yeah. Dan yang kedua, French horn. French horn. Dan yang ketiga adalah trombon. Trombon, okey. Okey, dan yang keempat adalah tuba. Tuba. Tempoh melengkapkan masa lagi, kita pun nak berkenalan lagi dengan dengan kita punya alat muzik kita untuk brass ni. Jadi alatan yang pertama, kongsikan apa? Mari kita tengok alat trumpet. Okey. Dan rupa bentuk trumpet. Okey. Oh, angkat sikit trumpet. Ya, trumpeters, Cikgu, eh? Ya, yeah, trumpeters. Ada berapa ramai yang ni? Ada tiga, Cikgu. Tiga trumpeters. Tiga sahaja. Aha. Tapi bunyinya kuat, Cikgu, kan trumpet? Bunyinya kuat, betul. Dia nyaring juga dalam alat brass ni. Okey. Jadi, kita nak teruskan dengan demonstrasi. Dengan demonstrasi. Ya. Yeah. Okey. Jom kita dengar bunyi trumpet. Bagaimana bunyi trumpet ni? Bunyi trumpet yang sebenar, Cikgu. Kuat tak, Ifan? Kuat, Cikgu. Cikgu, Ifan nak jujur sikit boleh, Cikgu? Okay. Sebelum ni, Ifan pernah menganggotai pasukan pancaragam. Oh, okey. Tetapi, Ifan tak pernah boleh nak cuba main trumpet, Cikgu. Tak keluar bunyi, Cikgu. Kenapa apa tu masalahnya, Cikgu? Dia macam susah. Ifan sampai berpeluh-peluh nak keluarkan bunyi, tapi tak keluar juga. Last kali Ifan main snare drum je, Cikgu. Oh. Tapi, so, ada basic bermain alat muzik juga ada, lah ni? Ada, Cikgu. Zaman sekolah dulu lah. Dah lama lah, Cikgu. Okey, itu untuk alatan yang pertama berkaitan dengan trumpet. Trumpet. Yang kedua, bunyi apa kita nak dengar yang sekarang kedua, ni? Yang kedua, mesti Ifan akan jatuh cinta. Boleh, suka cinta dengan bentuk fizikalnya, yeah, dan juga bunyinya. Okey, kita tengok alat French horn. French horn, ha, yang sesuai untuk Bibi Ifan. Ya, sila. Okey. Suka tak? Suka, Cikgu. Namanya pun French horn, French horn. Cikgu. Datang dari Perancis ke, Cikgu? Negara Barat. Lah. Negara Barat. Okey. Bunyi French horn ni bagi saya, Cikgu, lunak bunyi dia. Dia agak melo. Agak melo, betul. Dia perlahan dan bunyinya pun mengasyikkan, mengasyikkan, Cikgu. Boleh tak angkat sikit macam mana rupa French horn tu? Ya. Yeah. Cantik, kan? Cantik, Cikgu. Macam susah je kita nak hembus ke dalam mulut, Cikgu, kan? Kita boleh praktis nanti. Boleh cuba nanti, Cikgu. Eh? Okey, okay, baik. Itu yang kedua. Bagaimana pula dengan kumpulan kecil yang ketiga berkaitan dengan trombon. Trombon. Ha, ini berat juga ni. Okey. Dah bersedia semua? Sana. Jom kita bunyi. Cikgu, ya,
Dah bersedia ke nak berperang, cikgu? Ayuh. Ayuh kita berperang. Sebab bunyi trombon ni, cikgu, sangat satu bunyi gah, perkasa, kuat. Dan selalunya, cikgu, kalau kita mainkan trombon dalam pasukan orkestra ni, cikgu, kan, bunyinya akan berada di mana, cikgu? Trombon akan memainkan bahagian harmoni. Bahagian harmoni. Okey. Jadi tapi kadang-kadang trombon juga sesuai untuk memainkan bahagian melodi. Oh, okey. Macam biasa kita ikut komposer lah, cikgu. Ya, betul. Ikut komposer. Okey, itu untuk alatan trombon. Mungkin cikgu boleh kongsikan antara fakta menarik tentang trombon ni, cikgu. Ada tak? Ataupun tentang pemain kita kat belakang ni ke? Okey, pada saya, secara teknikalnya, untuk memainkan alat trombon ni agak susah. Agak susah. Kerana slide dia tak ada limit dan pemuzik itu mesti menghafal dekat mana kedudukan note itu. Baik, sebab dia tak ada boleh berhenti kat mana-mana, cikgu. Dia boleh ke depan ke belakang, tetapi dia kena tahu dekat mana note yang paling tepat, cikgu. Ya, jika dia terlajak ataupun terlebih, dan bunyi akan sumbang lah. Mungkin sebab sumbang. Pitch tu tak betul. Betul. Jadi dia kena pastikan. Maksudnya, cikgu, latihan juga perlu banyak. Betul. Kan, sebab itulah SP Wins berlatih setiap hari. Setiap hari? Setiap hari nonstop. Betul ke semua? Betul. Amboi, setiap hari berlatih. Penat tak penat? Berikan tepukan dulu. Okey, itu semangat yang kita nak sebenarnya. Walaupun setiap hari berlatih, bukan sahaja berlatih untuk orkestra, tetapi ada kelas akademik lagi. Betul. Siang malam-malam ada prep lagi. Kan, betul tak? So bila dah banyak kelas, ada lagi latihan orkestra, yang paling penting kena jaga kesihatan, okey? Alright, itu untuk yang ketiga, cikgu, tentang trombon. Yang keempat. Kita akan beralih ke alat muzik yang keempat. Yang agak besar. Agak besar. Paling besar. Paling besar. Dan bunyinya mendamaikan. Mendamaikan, iaitu tuba, cikgu. Iaitu tuba, betul. Jom kita dengarkan. Nak pergi mana, cikgu? Mengeri tak? Mengerikan. Mengerikan. Dia macam bunyi dalam filem-filem horror. Ya, betul. Dia punya peranan tu memang penting. Untuk apa, cikgu? Untuk menghidupkan lagi dan menjadi root kepada sesebuah lagu. Okey, walaupun bunyi dia macam tak terlalu kuat, cikgu, kan, kalau kita cakapkan trumpet kalahlah. Trumpet lagi kuat, betul tak bunyi dia, cikgu? Betul. Sebab macam cikgu cakap tadi, sesebuah instrumen tu reka bentuknya bila saiz dia semakin kecil, bunyi dia lebih nyaring. Lebih nyaring. Kalau makin besar, cikgu, bunyi dia lebih rendah. Okey. Jadi kalau trumpet kita dengar, kita nampak dia cerah. Cerah. Bright bila, macam cikgu cakap tadi, ya. Bright. Dan kalau tuba, trombon, dia lebih rendah dan bunyi dia nampak, kita boleh dengar dan kita bayangkan dia suasana yang gelap. Betul, cikgu. Kalau kita pejam mata, kan, kalau kita boleh berikan sedikit masa di sini, kalau kita pejam mata dengan bunyi tuba tadi, rasa berada dalam bilik yang gelap, cikgu. Betul. Tiada orang di sekeliling. Dan menyeramkan. Menyeramkan. Tak tahu apa yang ada dekat sebelah, kan, cikgu. Tapi kalau trompet, kita boleh menggambarkan satu hari yang sangat-sangat ceria, ceria, kan, cikgu? Betul. Contohnya macam peralatan sukan, lepas tu kemenangan dan sebagainya, kita akan dengar bunyi-bunyi trompet. Okey, itu adalah penalan kepada alat muzik brass, cikgu. Okay. Ada empat kesemuanya. Okey, so cikgu nak tambah sikit. Sila, untuk persembahan Wind Orchestra ini, setiap section ini juga boleh membuat persembahannya itu sendiri untuk komposer sendiri. Contoh, kita ada performance by brass ensemble. Okey. Woodwind ensemble. Boleh berdiri di kaki sendirilah, cikgu. Ya, betul. Bunyi, sebelum digabungkan bersama-sama. Untuk menjadi wind orchestra. Untuk jadi wind orchestra. Okey, dia boleh buat persembahan mengikut kategori masing-masing. Untuk kategori kumpulan masing-masing. Okey. Dan kita pun dah pernah tengok sebelum ni, cikgu. Saya pun pernah tengok persembahan brass band sebelum ni. Sangat-sangat mengasyikkan dan sangat menyeronokkan. Lagi-lagi dapat belajar di sekolah Seri Puteri Cyber Jaya. Okey, dah banyak perkongsian cikgu, tapi macam biasa, Irfan rasa tak lengkap kiranya kalau kita tak lihat dan dengarkan persembahan mereka. Jadi kita akan berhenti berehat seketika, teruskan bersama kami dalam kesenian Didik TV KPM. Thank you.
kat situ. Cikgu. Marilah sini. Alah. Nala cikgu seorang-seorang kat depan ni. Okey, saya ke sana, Okey, baik. Bersama kami dalam slot kesenian Direkt TV KPM untuk hari ini kita belajar tentang Wind Orchestra. Cikgu maafkan saya, cikgu. Saya nampak snare drum, saya terus pergi ke sana, cikgu. Nak tunjuk bakat lah tu. Ah, bukan. Nak ingat balik, cikgu. Nak imbas kembali imbas zaman sekolah. Imbas kenangan. Ya, cikgu. Bagus-bagus. Okey. Untuk segmen kali ini, kita akan memberi pencerahan tentang kumpulan yang seterusnya, iaitu... Kumpulan ketiga dalam Wind Orchestra, iaitu kumpulan perkusi ataupun dalam bahasa Inggerisnya, percussion. Okey. Kita panggil mereka ni sebagai percussionist, cikgu, betul? Percussionist, betul. Jadi, untuk satu kumpulan wing orkestra ni, cikgu, betapa pentingnya cikgu mereka ni sebenarnya? Kumpulan percussion memang sangat penting dalam sesebuah persembahan muzik, ensemble muzik. Terutama sekali dalam wing orkestra ni, percussion adalah tulang belakang. Tulang belakang, backbone. Yes, yeah. Kerana mereka menjaga rhythm, rentak kan dalam sesebuah persembahan itu, dan juga mereka mengawal tempo. Tempo untuk semua pemuzik-pemuzik. Kalau tiada mereka, cikgu, apa yang akan jadi? Mungkin sedikit tidak terkawal. Ya. Yeah. Kucak-kacir mungkin. Kucak-kacir. Jadi percussion akan mengawal tempo dengan bimbingan ataupun dipimpin oleh konduktor. Okey, faham, akan ada konduktor. Dan juga kumpulan ini, iaitu kumpulan percussion ini akan membantu memberikan tempo dan juga setkan satu ritma, cikgu, kan, ataupun rhythm untuk memberikan kelangsungan muzik itu berlangsung, kan. Baru cantik bunyi dia. Kalau tak ada drum, tak cantik, cikgu. Jadi dia akan menaikkan lagi rentak. Rentak. Semangat jiwa lagu tu, cikgu, kan? Sesebuah genre lagu tersebut. Baik, cikgu. Untuk di Sekolah Seri Puteri, cikgu, berapa ramai murid perempuan yang menganggotai kumpulan percussion? Okey, untuk pasukan SP Wings bagi kumpulan percussion, ahli-ahli dari tingkatan 2 hingga 4, kita ada 7 orang ahli. 7 orang ahli. Okey, 2 hingga 4, cikgu. 2 hingga 4. Tingkatan 5 bagaimana, cikgu? Ifan. Ya, saya. SPM dah nak dekat. Betul lah, cikgu, bulan Februari. Okey, dah nak SPM, sebab itulah mereka tak ada kat sini. Kita beri peluang dan ruang kepada murid-murid di tingkatan 2 dan tingkatan 4. Yang lain kita bagi fokus untuk SPM, okey. Yang paling penting 9A+. Okey. Baik, kita akan lihat juga bagaimana bunyi sesebuah alat perkusi ini, cikgu. Okay. Jadi ada berapa ke semuanya? Okey, untuk alat percussion, kita ada 3 kumpulan kecil di dalam alat percussion yang kita bahagikan kepada keyboard percussion, rhythm percussion, dan juga timpani, ataupun kita boleh panggil juga sebagai kettle drum. Kettle drum. Okey, baik. Jadi kita pun dah tak sabar, cikgu, sebenarnya. Tadi Ifan dah bunyikan satu snare drum. Itu kumpulan mana, cikgu? Kumpulan rhythm. Rhythm. Kumpulan rentak, cikgu. Kumpulan rentak. Dan kita nak lihat pula bagaimana bunyi keseluruhan kumpulan ini. Kita mulakan dengan kumpulan yang pertama, shall we? Kumpulan yang pertama, keyboard percussion. Mari kita dengarkan. Mari kita dengarkan. Itu bunyi ni, cikgu, eh. Okey, tadi cikgu belum perkenalkan lagi. Nah, nama-nama alat, cikgu. Yes, nama-nama alat muzik yang terdapat dalam keyboard percussion. Okey, kita ada marimba. Marimba, lambai sikit pemain marimba. Okey. Kemudian kita ada xylophone. Xylophone, okey. Dan kita ada vibraphone. Oh, okey. Tapi cikgu, cara untuk kita mainkan alat bunyi adakah sama, cikgu? Kedua-dua ni? Ketiga-tiga ni, cikgu? Teknik dia adalah mengetuk. Mengetuk. Okey, jadi kita ada, tapi kita ada melod khas bagi setiap alat muzik. Alat muzik. Tak sama jugalah, cikgu, eh. Melod lah tak melod sama. Melod tak sama, teknik, tapi cara dia menggunakan teknik ketukan sama. Okey. Tadi cikgu, kita boleh dengar bunyi keyboard percussion, cikgu, eh. Bunyi dia, okay, kalau kita dengar macam secara ringkasnya, cikgu, rangkumnya Ifan dengar macam, kalau Ifan dekat pantai, cikgu, Ifan suka dengan bunyi-bunyi ni. Dia macam satu bunyi yang menenangkan. Menenangkan, dan dia macam bunyi dia di belakang. Dia jauh sikit, cikgu. Santai-santai. Santai-santai, betul, saya setuju. Itu untuk kumpulan yang pertama, cikgu. Kumpulan yang kedua? Okey, kita beralih kepada kumpulan rhythm percussion. Rhythm percussion, ha, dekat sebelah kiri Ifan ni. Okey, semua dah bersedia? Jom kita dengarkan rhythm percussion. Thank you.
pemenangnya adalah Sekolah Seri Puteri. Berikan tepukan. Okay. Rasa nak kawat tak tadi? Betul, saya dah kat sini macam ni cikgu. Ha, rasa nak berkawat sebab bagi saya kumpulan yang kedua ni cikgu menunjukkan satu ritma. Dia bagi kita tempo dan juga kita rasa macam tahu kat mana kita nak pergi cikgu. Ha, betul. Kita tahu arah tuju lagu kita kat mana. Itulah maksudnya yang cikgu cakap tadi. Tulang belakang. Tulang belakang, betul. Okey, kita kenalkan alat-alat muzik yang terdapat dalam kumpulan rhythm percussion tadi. Ya, silakan okay. cikgu. Kita ada concert bass drum. Okay. Kemudian kita ada snare drum. Snare drum. Dan juga kita ada cymbal. Cymbal. Okey. Baik, ada tiga ke semuanya cikgu eh? Betul. Itu untuk kumpulan yang kedua cikgu. Kumpulan yang kedua. Ada lagi, saya tahu ada lagi. Ada lagi satu kumpulan. Jangan kita tinggalkan. Kumpulan yang terakhir dalam section percussion. Percussion. Okey, kita ada timpani. Timpani ataupun kita drum cikgu eh? Kata drum. Baik. Dah bersedia? Wah, dia seorang-seorang cikgu eh? Ada empat tu cikgu. Okey, tapi tak apa. Kita dengarkan dulu. Okey. Apa yang dapat Irfan bayangkan? Baik, Irfan merasakan berada di medan lawan, medan pertempuran cikgu. Di mana kalau sebelum kita nak mula berperang cikgu, muzik ni akan bunyi dulu. Dia akan bagi semangat. Bagi semangat. Betul. Ah, okay. Rasa macam bersedia nak bertempur, kita mainkan dulu timpani dekat belakang ni cikgu. Okey. Cara untuk kita mainkan timpani cikgu, adakah sama macam snare drum? Ataupun lebih kurang sama ataupun macam mana? Tekniknya mengetuk juga. Mengetuk, betul. Dengan melod yang berbeza. Tetapi untuk setiap timpani, kita ada pitch yang berbeza. Oh, okey. Empat tu lain-lain bunyi, cikgu. Empat tu lain-lain. Oh, okey. Lain-lain note. Dan dalam setiap satu timpani juga, kita boleh laraskan dia untuk menukar pitch bagi setiap timpani. Ada kalau empat kita, tu. Kalau kita tengok, timpani ni pun berbeza. Size. Jadi, kepentingan cikgu timpani dalam sebuah pasukan dan orkestra ni bagaimana? Seperti yang kita dengar tadi dan Irfan rasai, timpani ni menaikkan lagi semangat. Betul. Jadi, efeknya di dalam sebuah persembahan itu, bila gubahan lagu-lagu tu untuk membangkitkan mood yang lebih menyeramkan dan sebagainya. Jadi, ketukan timpani itu akan memberi efek. Lebih gah lagi. Baik, itulah dia apa yang kita kongsikan hari ini berkaitan dengan Wind Orchestra. Kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam slot kesenian di Direct TV KPM. Kita dengarkan tim perkusi. Kembali menyaksikan slot kesenian di Direct TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi dan Cikgu Syah di sini dari Sekolah Seri Puteri Cyberjaya. Okey, kita sedang diskusi tentang Wind Orchestra Cikgu dan kita dah lihat perjalanan jauh SSP dalam bidang ini kan. Mungkin Cikgu boleh kongsikan antara anugerah dan juga kenangan mana bersama mereka dekat belakang ni. Boleh Cikgu kongsikan? Sila. Okey, boleh Irfan. Alhamdulillah. Sepanjang pelibatan SP Winds dalam arena Wind Orchestra ini, mereka telah membawa kebanggaan kepada sekolah. Betul. Okey. Banyak pencapaian dan kemenangan yang telah dikecapi oleh pasukan SP Winds di peringkat negeri, kebangsaan dan juga peringkat antarabangsa. Paling tinggi, Cikgu. Alhamdulillah. Pada tahun 2022 yang baru-baru ini, kami telah memenangi anugerah emas dan juga virtuoso performance dalam 13
World Online Open Competition. Online, cikgu? Virtual sahaja? Virtual. Tapi kita menghantar video, cikgu. Menghantar video. Baik. Jadi video itu direkodkan di sini, cikgu? Di sini. Di sini. Betul. Di dewan yang megah ini. Di dewan ini. Wah. Apa nama dewan ini, cikgu? Dewan Puteri Perdana. Dewan Puteri Perdana. Dan kita memenangi apa, cikgu, di situ? Anugerah emas. Emas. Dan virtuoso performance. Virtuoso performance. Performance. Wah. Okey, cikgu. Itu kenangan pada tahun 2022. Paling latest, paling terbaru. Paling terkini. Sebelum tu, cikgu, apa yang kita dapat? Penglibatan experience dalam pertandingan-pertandingan peringkat antarabangsa bagi kategori wind orchestra bermula sejak tahun 2012 sehingga tahun 2022. Alhamdulillah, setiap kali pertandingan kami memenangi anugerah yang tertinggi sekali. Okey, bermula pada tahun 2012 kita menyertai pertandingan di Singapura. Singapura. Iaitu di pertandingan Singapore International Band Festival dan kami memenangi anugerah emas. Emas pada tahun 2012, cikgu. 2012 di Singapura. Di Singapura. Kemudian terbang jauh sikit, kita pergi ke mana, cikgu? Sydney. Sydney, Australia. Australia. Pada tahun 2013 yang mana kami telah menyertai pertandingan Australia International Music Festival pada tahun 2013 dan juga memenangi anugerah emas. Emas lagi, emas, cikgu. Emas lagi. Oh, memang tak ada yang lain, cikgu. Emas saja kita ambil, cikgu. Betul. Okey, itu 2013. Lagi, cikgu. Lagi, okay, lagi. 2014, kita terbang jauh sikit ke Vienna. Vienna, okey. Okey, yang mana kita menyertai pertandingan Summa Cum Laude. Macam susah nak sebut tu, cikgu. Apa ni? Summa. Summa Cum Laude. Summa Cum Laude. Okey, okay. 2014. Baik. Dan menangi anugerah excellent performance. Wah, excellent performance. Okey. Yeah. Lagi lepas kita pergi Vienna ke US, ke mana lagi, cikgu? Vienna, pada tahun 2015 kita fly lagi jauh ke New York. New York. Dekat New York kita menang apa, cikgu? Kita menang anugerah Perak di New York International Band Festival. Kemudian pada tahun 2016. 16. Okey. Kita ke Los Angeles. Ya, LA, cikgu. Siapa tak suka pergi LA, cikgu? Dah sampai sana dah? Dah sampai. Alhamdulillah. Bersama putri-putri saya. Kenapa tak pernah ajak saya, cikgu? Kenapa, cikgu? Persoalan kenapa? Terlambat, Irfan. Terlambat, tapi tak apa. Lepas ni saya akan ikut, cikgu. Okey, itu. Di LA kita menang apa pula? Okey, di LA, experience memenangi anugerah emas dan juga dapat membuat persembahan di Hollywood. Di Hollywood? Yes. Cikgu, satu perkara yang kita patut tahu, cikgu, bukan senang untuk kita berada di Hollywood, cikgu. Betul. Lagi-lagi untuk membuat persembahan, peluang dan ruang yang sangat kita nakkan. Lagi-lagi kepada mereka, orang-orang seni seperti di belakang ni, cikgu. Jadi itu adalah kenangan manis pada tahun 2016. 2016. Ya. Dan kami juga dapat membuat persembahan di Disneyland. Disneyland pula dah. Tadi pergi Hollywood, dia pergi Disneyland dekat mana, cikgu? LA. LA, masih LA. Okey. Masih di LA. Okey. Kemudian daripada LA kita ke Amsterdam. Amsterdam pula dah. Okey, dekat Amsterdam kita buat apa, cikgu? Untuk kita apa tu? Kita bertanding di World Music Competition. Dan SPWin telah memenangi anugerah Perak. Perak, cikgu. Okey. Mungkin cikgu boleh kongsikan. Tadi-tadi kita dok cakap pasal kemenangan-kemenangan kan. Selalunya, cikgu, untuk pertandingan yang besar seperti yang cikgu katakan tadi ni, berapa banyak kita punya orang yang berlawan dengan kita, maksudnya pasukan-pasukan lain. Banyak tak, cikgu, persaingan? Memang banyak. Sebab pertandingan-pertandingan adalah peringkat antarabangsa. Betul? Jadi terbuka kepada semua negara yang mempunyai kumpulan wind orchestra, terutama di peringkat sekolah. Baik. Okey, dan juga di peringkat universiti. Kadang-kadang ada sesetengah pertandingan itu yang kami sertai, kami bertanding dengan pelajar-pelajar universiti. Maksudnya kita daripada sekolah menengah dan kita bertanding dengan pelajar-pelajar daripada universiti. Ini orang cakap level lain, cikgu. Bukan saja kita bertanding dengan murid-murid yang sebaya, tapi kita bertanding dengan pelajar-pelajar universiti. Wah. Mungkin sekarang ni kita pun dah dapat banyak pengetahuan hari ini, dah tahu tentang orkestra, kemenangan, kemanisan, kejuaraan dan sebagainya. Mungkin cikgu boleh kongsikan dari segi rumusan tentang kesenian kita hari ini, wind orkestra. Silakan, cikgu. Okey, secara kesimpulannya. Yes, kan, setelah kita ulas, kita tengok semua alat-alat yang terdapat dalam alat muzik wind orchestra ini dan kita kongsi kemenangan yang telah dikecapi. Ya, cikgu berharap
murid-murid di luar sana membuka mata dan membuka minda supaya ada minat untuk mengasah bakat kamu. Betul. Untuk menyertai pasukan wind orchestra di sekolah masing-masing, okay, untuk mengembangkan lagi bakat. Di samping itu, muzik ini akan lebih mencakna lagi minda kamu. Betul. Secara seimbang. Selain daripada akademik, matematik, muzik dan seni juga akan meningkatkan membantu lagi dan membantu kamu untuk membuat menghasilkan idea-idea yang lebih baik dan insya-Allah akan mendapat kebesaran yang lebih cemerlang dengan bantuan kesenian itu. Insya-Allah kita doakan cikgu betul. Saya cikgu sebenarnya berazam kalau saya dah kahwin nanti cikgu, dah ada anak perempuan, dah ada azam tu, saya akan pastikan anak saya masuk SSP dan sertai SP. Boleh cikgu? Boleh. Saya harap cikgu ada lagi masa tu boleh jumpa anak saya. Insya-Allah kalau umur panjang. Terima kasih cikgu, itulah dia cikgu Syah dari Sekolah Seri Puteri berkongsi kepada kita tentang Wind Orchestra. Dan sebagai pengakhirannya cikgu, kita akan berikan, tunjukkan persembahan yang cukup-cukup istimewa dengan lagunya cikgu. Bohemian Rhapsody. Cuba kita saksikan. Silakan. Thank you.
TV KPM.